Shalom dan selamat kembali kepada siri video pengantar Alkitab bersama kami di program Benih Hidup. Nah, hari ini kita akan berbicara tentang penulisan dan penyusunan Alkitab. Nah, kita sudah pernah berbicara tentang Alkitab yang ditulis oleh orang-orang yang diilhamkan Roh Kudus, di mana Tuhan membicara firman-Nya kepada manusia yang dipilih oleh-Nya untuk menulis firman-Nya. Apabila Alkitab di 2 Timotius 3 ayat 16 menyatakan bahawa tulisan firman diilhamkan Allah, ia bermaksud Tuhan mengawasi penulis manusia. Dan melalui peribadi, pengalaman dan juga suasana hidup mereka masing-masing, penulis-penulis ini menulis dan menyusun firman dan wahyu Tuhan dalam perkataan yang betul. Jadi Alkitab bukannya ditulis secara paksa rela ya, di mana Tuhan sewenang-wenang mengambil alih fikiran dan tangan seorang penulis itu. Tidak sama sekali. Nope. Alkitab juga bukannya catatan di mana penulis hanya menyalin buta-buta terus secara harafiah apa yang dikatakan oleh Tuhan. Bukan begini juga. Tetapi proses penulisan dan penyusunan Alkitab boleh dikatakan satu kerjasama yang diawasi Tuhan, iaitu satu kerjasama persekutuan di antara Tuhan yang Maha Kuasa dan penulis manusia yang taat kepada Tuhan. Penulis manusia yang dipenuhi Roh Kudus menulis dengan penuh hikmat di bawah penyeliaan Tuhan. Nah, inilah pekerjaan luar biasa Tuhan, di mana Tuhan menggabungkan fikiran dan tindakan manusia, ataupun Tuhan memasukkan fikiran dan tindakan manusia di bawah kuasa dan rencana mutlaknya. Jadi Alkitab adalah firman Tuhan, dasar dan otoritas bagi hidup kita. Pada masa yang sama, Alkitab juga adalah tulisan yang dicatat melalui fikiran dan perkataan manusia supaya firman Tuhan benar-benar nyata dalam realiti hidup dan pengalaman manusia. Nah, Alkitab mengandungi kitab-kitab yang berlainan ya. Soalnya, bagaimanakah buku-buku ini dikenal pasti sebagai kitab yang asli dan berwibawa? Nah, kita lihat Perjanjian Lama dulu ya. Buku-buku Perjanjian Lama dikenal pasti sebagai Alkitabiah berdasarkan piawaian ini. Yang pertama, kitab tersebut ditulis oleh penulis yang berwibawa, iaitu orang-orang dan juga para nabi yang dipilih dan yang dipanggil oleh Tuhan dengan jelas dan nyata. Yang kedua adalah persetujuan, penerimaan dan penggunaan kitab-kitab Perjanjian Lama oleh umat Israel zaman Perjanjian Lama sebagai umat yang percaya kepada Yahweh Tuhan. Kitab-kitab Perjanjian Lama ini adalah kitab suci yang digunakan oleh Yesus semasa ia hidup dan melayan di bumi. Yang ketiga, kitab-kitab Perjanjian Lama diterima dan digunakan oleh Tuhan Yesus Kristus. Dan ini mengesahkan kewibawaan atau otoritas kitab suci Perjanjian Lama. Itu kitab-kitab Perjanjian Lama. Sekarang kita ke Perjanjian Baru. Buku-buku Perjanjian Baru dikenal pasti sebagai Alkitabiah berdasarkan faktor-faktor ini. Yang pertama adalah laporan saksi mata ataupun laporan kesaksian para rasul. Nah, ini termasuk rasul yang ada bersama dengan Yesus semasa ia hidup di bumi, seperti Petrus, Yohanes, Yakobus, Matius. Nah, ia juga termasuk juga rasul yang dipanggil Yesus melalui penampilannya secara langsung seperti Paulus. Yang kedua, buku tersebut adalah hasil tulisan rasul-rasul. Yang ketiga, isi kandungan buku tersebut terbukti bersesuaian dengan ajaran para rasul dan juga ajaran kitab suci, sekaligus diiktiraf sebagai tulisan Alkitabiah. Dan yang keempat adalah persetujuan, penerimaan dan penggunaan buku-buku Perjanjian Baru bersama juga Perjanjian Lama di kalangan masyarakat Kristian dan gereja awal di zaman selepas hidup Yesus di bumi.
Dan penulis-penulis kitab telah menulis dengan teliti dan cermat. Naskah salinan Alkitab juga dibuat bagi tujuan menyampaikan firman Tuhan kepada lebih ramai orang dan juga untuk mempercayakan firman Tuhan kepada generasi-generasi seterusnya. Dan proses salinan ini dibuat dengan teliti, dengan cermat dan dengan berhati-hati oleh juru tulis. Nah, dalam segala proses penulisan dan penyusunan ini, Tuhan sentiasa mengawal dan mengawasi. Tangan Tuhan agung yang telah mengatur proses penulisan, penyusunan, pemeliharaan, penyebaran dan penterjemahan Alkitab sehingga kita yang berada di zaman ini dapat menerima Alkitab, yaitu berkat firman Tuhan yang benar dan berwibawa. Kita boleh yakin dan percaya bahawa Alkitab yang sedia ada hari ini adalah firman Tuhan yang benar dan sahih dan memang berkuasa untuk mengubah hidup kita dan membawa kita kepada keselamatan oleh iman kepada Yesus Kristus. Di masa kini, kita banyak mendengar tentang orang-orang yang menerima penglihatan. Nah, dengan kasih, lemah lembut dan dalam kebenaran, kita patut memikirkan sama ada penglihatan-penglihatan ini alkitabiah atau tidak. Sama ada penglihatan-penglihatan ini benar-benar dari Tuhan atau tidak. Nah, ada yang berpendapat bahawa penglihatan ini adalah pengalaman peribadi orang berkenaan dan ianya tidak harus disoal atau diuji. Tetapi, sebagai anak-anak Kristus, firman Tuhan di dalam Alkitab adalah dasar dan otoritas bagi iman dan kehidupan. Oleh itu, kawan-kawan dan teman-teman sekalian, jangan kita tafsirkan firman Tuhan mengikut pengalaman peribadi kita. Sebaliknya, mari kita tafsirkan pengalaman peribadi kita mengikut firman Tuhan. Kerana 1 Petrus 1 ayat 24 dan 25 sudah berfirman, sebab semua yang hidup adalah seperti rumput dan segala kemuliaannya seperti bunga rumput. Rumput menjadi kering dan bunga gugur, tetapi firman Tuhan tetap untuk selama-lamanya. Inilah firman yang disampaikan Injil kepada kamu.